Alright, so hari ni aku nak share cara aku buka fork upside down sebab aku nak rendahkan dia. So cara ni sama juga kalau untuk kau nak servis fork, tukar minyak, tukar oil kalau fork tu problem minyak bocor ke apa. Cara dia sama juga. Perkara pertama yang perlu kau buka ialah top cap ni. Top cap ni size 17. Aku suggest kau buka, kau longgarkan dia dulu waktu dia dekat motor sementara ada triple clamp tu sebab dia ketat tau. Kalau kau just grip dengan tangan and kau buka terus memang loose lah. So sementara ada top clamp, kau longgarkan dulu so lebih senang. Tapi sebelum apa-apa, aku nak ukur dulu panjang fork ni. So fork ni ada lebih kurang 8 inci setengah travel daripada sini ke bawah. Panjang keseluruhan daripada top cap ke axle 32 inci setengah. Kalau korang buka top cap ni, aku suggest korang buka dengan position yang vertical macam ni lah. So bila kau buka minyak tak melimpah lah. Sebab fork ni aku dah buka awal sebelum ni. So aku just pasang balik untuk demonstrate cara je. So tak ada minyak dalam ni. Alright. So dalam ni dia ada getah. Ini sebab keluar je. Getah dampen. Dah buka tu. Kau boleh buka dia punya fork cover ni. Setengah fork dia ada dust seal tau dekat depan ni. Untuk buka dust seal ni kau just congkir dengan flex screwdriver je. Buka. Setelah kau buka dust seal, kau akan nampak dalam ni ada clip yang pegang oil seal tu. Cara buka dia ialah kau congkir je dengan flex screwdriver. Right, congkir je keluar. Okay, sekarang untuk buka benda ni kau perlu tarik je. Tapi dengan force sikit lah sebab dia ketat. Oil seal dia ketat. So kita cuba lah. Alright, okay, kat dalam ni dia ada dua seal besi ni. Dan ni pun benda yang sama. Kemudian dia ada spacer dan oil seal tu sendiri. So untuk buka seal ni, kau ambil je flex screwdriver. Kemudian kau twist, bagi dia kembang, kau tarik keluar. Macam tu. Right. So seal 1, seal 2, kemudian spacer dan oil seal tu sendiri. So aku suggest kalau korang yang nak service fork ke apa, macam biasa kalau kita service fork mesti kita tukar oil seal dan minyak. So benda ni kau jangan ambil lewa lah. Kira kalau kau buka je fork, alang-alang tukar. Benda ni murah pun. Aku rasa paling mahal pun belas-belas je satu. Sebab benda ni penting untuk mengelakkan fork kau minyak leaking. Kemudian kita nak buka spring je. So cara dia ialah kau compress benda ni, tapi kau jangan compress atas ni sekali. Sebab kita nak buat keluar clip ni. So kalau kau nampak clip ni ada bukaan kat situ, kita just tarik je, clip ni akan jatuh. Right, macam tu. Kemudian kau dah buka clip tu, kau boleh buat keluar spacer. Ni ada spacer dia dengan satu bushing kat bawah. Bushing ni ada seal juga. So ni kita buat keluar spring. So macam ni ada duduk kat dalam tu. And then last sekali kita nak buat keluar shock absorber ni. Aku suka ingatkan lagi sekali, kalau sementara kau buka tu semua, kau dah buka sikit-sikit, kau just drain lah minyak tu keluar. Lagi cantik, kau cari measuring cup macam ni. So that kalau kau tak tahu spek fork ni, macam aku tak jumpa service manual untuk MLE. So aku tak tahu berapa ml minyak dia pakai. So setiap minyak yang keluar aku akan letak dalam cup. So bila dah settle semua, aku tahu lah berapa ml perlu aku isi. Untuk buka shock absorber ni, kat ujung ni ada bolt size 19. Aku saja nak share proses ni sebab aku faham ramai orang pakai motor yang macam ni, motor MLE, Nimota, Demak DTM dan juga fork motor ni boleh didapati dengan harga yang murah lah berbanding fork superbike. So kalau macam korang ada projek cafe racer ke apa yang bajet, so korang tak perlu lah beli fork superbike apa semua. Cumanya fork motor ni sebab asalnya dia scrambler, motocross, so dia panjang lah, so tak sesuai lah dengan stance motor cafe racer. So aku saja share supaya korang boleh gunakan cara ni dekat projek korang lah. So tak perlu beli fork mahal yang memang siap rendah. So korang boleh beli fork yang murah ni dan aku tunjuk cara nak rendahkan dia. Bolt ni dia ada copper washer tau, so korang jangan hilangkan lah. So benda ni nanti kalau korang bawa keluar memang akan banyak gila minyak dalam ni. So korang boleh pump keluar minyak tu, kemudian bersihkan. Dan seterusnya kita buka dia punya nut ni. Macam ni aku dah memang buka awal, so dia longgar. Tidak, kau kena grip sikit lah dekat dia punya rod ni untuk buat keluar dia. Alright, so kita settle. Sekarang aku nak share apa aku nak buat untuk pendekkan fork ni. So yang aku faham, perkara pertama yang aku boleh pendekkan ialah shock absorber ni sendiri. Sebab macam korang tengok, okay, sekarang dia fully elongated lah. So yang aku faham ialah aku nak pendekkan fork ni 4 inci. Thread ni aku boleh adjust dia 4 inci ke dalam. Tapi setelah aku kurangkan dia 4 inci, kata aku dah potong dan buat thread yang sama dekat sini. And then clip tu akan duduk kat sini. Kemudian top cap tu kat situ. Tapi fork, spring ni terlalu panjang pula sebab nanti jenuh lah aku nak compress dia bagi lebih untuk kau masuk clip. So spacer ni pun aku perlu pendekkan sebanyak 4 inci. So dua benda ni perlu modified lah. Spacer ni 4 inci dan juga thread ni 4 inci. Alright, so aku rasa itu saja untuk setakat ni sebab aku perlu hantar shock absorber ni dekat machine shop. Aku tak ada tools untuk buat thread ni dekat sini. Dan sementara machine shop settlekan bahagian ni, aku boleh pendekkan spacer ni sebanyak 4 inci. Alright, ciao. Alright, so absorber dah siap, aku ambil dari machine shop. Aku pendekkan tu. Panjang asal dia, hujung ke hujung 31.5 inci. So setelah pendekkan 4 inci, dia jadi 27.5 inci lah. Tapi spacer ni aku cuma buang sebanyak 2 inci setengah je. So kat situ aku dah tambah preload pada spring sebanyak 1 inci setengah. So fork ni akan jadi lebih keras lah. So kita tengok cara-cara pasang ada sama je macam kita buka, tapi ada beberapa part kita perlu ambil kira lah sebab dia berlainan sikit caranya. So yang pertama, nut ni tadi aku masukkan balik. So
So aku grip dekat vise pakai pelapik kain sebab kita nak rosakkan rod ni. Dan aku ketatkan sampai habis benda ni. Kemudian kita akan pasang absorber dulu. So kalau korang pasang nut ujung ni, dia ada kawasan flat tau, kat atas dengan bawah. So kawasan flat ni kau kena matchkan dengan yang dalam ni. Tapi memang tak nampak, so kau kena rubber agak-agak rasa dekat mana. So supaya dia boleh slot in masuk. So bila kau ketatkan bolt tu, nut ni takkan pusing sekali lah. Kita ketatkan tu dulu. Kalau dia tak masuk, kau just pusingkan dia lah sampai dia masuk slot tu. Kemudian kau pasang bolt bawah ni. Dan jangan lupa copper washer tu. So benda ni sepatutnya kau kena ketatkan pakai impact gun lah. Sebab dia orang kena ketat betul. Tapi aku tak ada impact gun. So aku akan clamp dekat vise. Ataupun aku akan cari satu shaft. Aku akan clamp dekat vise shaft tu. Kemudian shaft tu aku akan masuk dekat axle hole ni. So that way aku tak rosakkan surface fork ni bila aku ketatkan. So dia akan tahan kat situ. Kemudian aku ketatkan bolt ni. Alright, satu hal. Kemudian kita pasang balik seal yang ada. So kita start dengan dust seal. Macam mana kita buka semalam. Lepas dust seal kita ada oil seal, special oil seal ataupun washer dia. Kemudian kita ada seal yang kecil dan seal yang besar ni. Seal besar, seal kecil. Alright, settle tu kita akan pasang fork cover. Okay, first kita masukkan dia sampai habis. Kalau korang pasang bahagian hitam dengan yang chrome ni, dia berasingan tau, benda ni boleh bergerak ke belakang. So kalau kau tekan dia macam ni untuk masukkan seal ni semua, dia tak berjaya sebab bahagian chrome ni akan tertolak ke belakang. So macam aku buat, aku adjust aku punya vise so that dia punya grip tu, dia punya jarak ngam-ngam untuk tahan dekat bahagian chrome ni, bahagian sini dan bahagian sini. Lepas tu bila dah settle, aku akan tutup bahagian atas ni dengan rubber mallet. So nanti seal ni semua akan masuk dalam. Lagi cantik kalau lapikkan dengan kain sebab bahagian ni alloy. Alright, so dah settle. Tapi kita tak masuk clip lagi kan. So kita kena buka balik dust seal ni. Right, so sebelum kita masukkan clip, kita check balik oil seal ni dia masuk habis tak. Sebab kalau dia tak masuk habis, longkang untuk clip tu masih lagi kat dalam. So kita tak boleh pasang clip. So macam ni tak masuk habis. So aku perlu cari sesuatu untuk aku ketuk sikit oil seal ni keliling. Tapi berhati-hati lah sebab dia getah. So bagi oil seal tu masuk lagi ke dalam. Right, so aku dah masukkan clip tu. Dan oil seal pun dah masuk habis dekat dia punya tempat. Dan kita tutup dia balik dust cover ni. Kemudian sekarang masa untuk kita pasang spring. Macam prosesnya aku tak masukkan minyak sebab aku ada benda lagi aku nak buat dekat fork ni. So supposedly by now bila kau dah ketatkan habis bahagian bawah ni, kau dah boleh masukkan minyak sikit-sikit. Kemudian kau pump dia. So yang bahagian bawah, kemudian kau sambil masukkan minyak, kau pump sampai dia kita nak buang angin dalam absorber tu. So minyak macam yang aku dah tadah untuk dua fork ni 400 ml. So satu fork 200 ml lah. Dah settle masuk minyak. Korang kena tegakkan lah, confirm lah sebab kalau tidak minyak keluar lah. Okay, tapi untuk buat kerja ni aku baringkan dia. Selepas masuk minyak, kita masukkan spring. Kemudian kita masukkan bush ni yang ada seal tu dan juga special yang aku dah pendekkan. So, macam yang korang boleh nampak, special ni duduk kat sini. So banyak lah yang aku kena compress sebab aku boleh masukkan clip yang semalam tu, clip yang pegang benda ni. So tapi tak ada cara lain lah, memang kau kena compresskan spring ni sampai nampak nut ni terkeluar dan baru masukkan clip ni. Kalau kau tak tambah preload macam aku buat, senang je. Kau memang compress sikit je, kau dah boleh masukkan clip. Macam aku kena compress banyak gila sebab aku tambah preload dia. Alright, macam korang tengok memang struggle gila nak pasang benda tu. Next step, kita pasang top cap. Jangan lupa getah ni dan juga ada satu o-ring. Dan kita ketatkan tahan nut yang satu tu. Dan kita ketatkan top cap atas ni. Alright, so hampir siap. Sekarang tinggal screwkan je fork cover ni. Alright, so kalau korang nak lagi mudah ketatkan top cap ni, pasang dulu fork dekat triple clamp. So that way korang ada something untuk grip benda ni lah. So dah siap, inilah hasilnya. Kita boleh try ukur balik. Alright, so macam semalam kita ada 8 inci setengah kan kat bawah ni. So sekarang kita ada lebih kurang 4 inci lebih sikit sebab aku dah tambah dust seal ni. So kalau kita tolak dust seal 4 inci setengah. So dah kurang 4 inci daripada asal. So kira dah siap lah fork motocross yang dipotong.